Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sadri wa amri wa 'uqdatam min lisani yafqahu hikmataka min ya arhamar Amin. warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa jemaah Masjid Darul Furqan? Eh, ha, terima kasih banyak-banyak atas segala bantuan dan sokongan yang selama ini diberikan kepada pihak masjid. Alhamdulillah masjid dapat menjalankan aktiviti-aktivitinya. Eh. Dalam masa-masa kita tersekat dalam banyak perkara, banyak lagi perkara-perkara yang lain yang bermanfaat yang boleh kita lakukan dan kita boleh explore dengan lebih banyak lagi eh. Jadi kalau satu pintu tertutup banyak lagi pintu yang dibuka oleh Allah Taala itu. Kita sama-sama bergerak dan hidup dengan aman damai di, di dunia ini insyaallah. Eh uh, saya mengucapkan terima kasih banyak-banyak eh kepada jemaah Masjid Darul Falah selama ini menyokong aktiviti masjid. Alhamdulillah. Okey. Alhamdulillah kita hari ini kita akan sambung pengajian kita dalam kitab Yadus Salihin jilid yang kedua ya pada minggu yang sebelumnya saya dah bincang tentang apa tu ha, tajuk dia ha, tidak kurang hebatnya kan ah ha, iaitu berjabatan tangan bila bertemu bagi yang mereka musafir ah ha, kita boleh ha, peluk dan juga ha, cium ha, atau satu sama lain kemudian ha, kita apa kita berjabatan tangan ha, Okay, ha, jadi ha, itu adalah amalan-amalan para sahabat dan juga Uh, amalan yang ditinggalkan oleh baginda Nabi kita sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya. Yeah? Kemudian uh, pada kali ini kita nak sambung lagi. Ha ni uh, cukup hebat sekali ni tajuk ni ya. Ha, kerana balasan ni sangat-sangat besar. Ya yeah, itu apa bab 144 kitab ya datil marid wa tashyi'il mayyit wa salati alaihi wa huduri dafnihi wal inda qabrihi ba'da dafnih Ha, iaitu kitab perihal meninjau orang sakit, menghantarkan jenazah, menyembayanginya, menghadiri pemakamannya, berdiam sementara di sisi kuburnya sesudah ditanamkan. Iaitu pertama meninjau orang sakit. Ha, eh? Iaitu daripada Barak bin Azib radhiyallahu anhu qala amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi marid wa itba'in janazah wa tashmitil atish wa ibra'il muqsim wa naqsiril mazlum wa ijabati da'i wa ifsyai salam eh mutafakun alai. Kat sini banyaklah amalan yang Nabi ajur anjurkan kepada kita eh anjurkan kepada kita nah, Ingat ingatkan untuk kita melakukannya tapi kita lebih fokus pada tajuk kita iaitu meninjau orang sakit eh iaitu daripada Al-Barra bin Azib radhiyallahu anhuma uh, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada kita supaya meninjau orang sakit. Ziarahlah orang sakit eh Uh, mengikuti jenazah yakni uh, yang akan dibawa ke kubur uh, mentashmidkan orang bersin uh, iaitu uh, mendoakan supaya uh, memperolehi kerahmatan Allah dan mengucapkan ya rahmukallah kalau orang tu bersin uh, orang yang bersin itu mengucapkan alhamdulillah uh, ini minggu dua minggu lalu eh, kita dah uh, kita dah bincang tentang uh, bab mendoakan orang yang bersin ya jadi bila dia bersin dia sebut alhamdulillah kita dengar ah ha, maka kita sebut ya rahamukallah jadi kalau kita tak dengar dia sebut tu kita nabi bilang tidak uh, tidak payahlah nak sebut ha? uh, tidak um, uh, tak tak tidak kita tidak disuruh untuk mendoakan ya rahamukallah ataupun ya rahamukillah bagi orang yang tidak menyebut alhamdulillah jadi bila kita dengar baru kita sebut ya rahamukallah ataupun ya rahamukillah kemudian bila uh, dia sebut ya rahamukallah ya rahamukillah kita pun Ah, ha, kita pun mendoakan dia semula. Ah, ha, kita mendoakan dia semula yang ha, minggu dua minggu lalu kita dah pembincang iaitu kita jawab balik Yahdi wa yuslihu balakum. Ha, semoga Allah memberi petunjuk kepada kamu dan memperbaguskan hati kamu. Eh? Ha, itu yang kita sebut. Ha, itu mendoakan orang yang bersin. Kemudian ha, melaksanakan sumpah menolong orang yang dianiaya, mengabulkan undangan orang yang mengundang dan meratakan salam. Okey, jadi di sini aa, berkenaan hadis ni iaitu apa? Hadis menziarahi orang sakit. Okey. Memerintahkan kita supaya eh Nabi memerintahkan kita supaya meninjau orang sakit, menziarahi orang sakit. Jadi sebabkan satu masa tu aa, tak ada dalam buku ni lah eh. Uh, satu masa tu Nabi pernah uh, mendoakan uh, Sayyidina Abu Bakar Al-Siddiq agar pintu-pintu syurga, semua pintu-pintu syurga memanggil dia. Kerana pada hari tersebut dia meninjau orang sakit, pada hari tersebut dia memberi uh, membantu orang miskin, uh, pada hari tersebut dia apa um, dia juga uh, ya, memberi sedekah tadi kan. Memberi sedekah. Kemudian hari tersebut juga dia berpuasa. Ha, jadi nabi bilang pada hari kiamat nanti ada pintu-pintu yang memanggil orang ni semua pintu syurga panggil jadi saya Abu bakar bilang ada ke orang macam itu ha, kata nabi ada yang dan aku mendoakan semoga engkau termasuk orang tersebut nampak tu Nah hari tu dia berpuasa hari tu dia menjawab sahabat dia yang sakit hari tu dia memberi uh, apa uh, makan fakir miskin ha, so nabi bilang mendoakan orang tersebut eh kemudian kita pun bila kita nak um, uh, tinjau orang ataupun kita nak ziarah orang sakit kita kena tengok keadaan jugalah eh pada keadaan ni tidak memungkinkan untuk ramai orang menziarahinya ataupun kita yang sakit kita tak boleh tengok orang yang sakit ataupun kita uh, boleh terdedah kepada penyakit uh, berjangkit misalnya kita kurang kuat eh kita boleh terdedah kepada penyakit orang uh, kita berziarah tempat tersebut atau hospital dan sebagainya virus tu boleh kena kepada kita. Itu kita kena hati-hati. Eh. Pada zaman kita sekarang ni, pada waktu kita sekarang ni dalam keadaan uh, misalnya virus ni, uh, corona ni uh, jadi lebih baiklah untuk kita misalnya tanya khabar, telefon tanya khabar eh, bagi mereka yang uh, misalnya boleh terdedah kepada penyakit berjangkit orang-orang tua misalnya yang lemah, banyak penyakit-penyakit kronik misalnya. Eh. Jadi, uh, Bolehlah juga kita tak boleh kita, uh, kita tidak boleh jerah dia atau kita tanya khabar dia, telefon dan sebagainya, eh. Banyakkan orang kita ada telefon lah kan? A uh, uh, tanya khabar. Itu sudah memberikan uh, apa? Uh, satu uh, satu uh, penghargaan kepada seseorang, eh. Jadi kita nak kena tengok uh, masa keadaan, eh. Dan kadang-kadang orang-orang tersebut dalam keadaan misalnya lemah sangat, tidak boleh menerima tetamu, kita nak kena faham. Dan kita doakan dia, kita cari apa tu pintu-pintu yang lain, pintu-pintu kebajikan yang lain yang boleh kita lakukan. Kadang-kadang kita hanya pandang satu segi sajalah. Yang lain-lain tu kadang-kadang kita, tak, kita tak tengok. Yang sihat yang masih lagi menunggu kita untuk datang kadang-kadang kita tak pergi kan. Ha uh, jadi jangan tu yang saya sebut. Kalau tak boleh buat satu jangan, tak tak boleh buat semua jangan tinggalkan semua. Buat yang mana uh, boleh kita lak lakukan dalam batas waktu yang baik, tepat pada waktunya, te apa selamat yang kita nak ziarah pun selamat, yang kita yang nak ziarah pun selamat, yang kita nak menziarahinya pun orang tu selamat. Ha uh, jadi kedua-duanya penting, ya. Yeah? Kemudian dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol hakul muslim ala muslim khams radu salam wa iyadatu al marid wa itba'u al janaiz wa ijabatu da'wah wa al atish ada lima kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda hak seorang muslim atas muslim lainnya ada lima perkara iaitu menjawab salam jika dia beri salam kita kena jawab salam lah dan kalau dia kita nampak dia kita kasih salam dulu kan? Ha, kemudian meninjau orang sakit. Ha, kalau semua orang tak boleh apa tak boleh aa, nak tengok orang sakit ni macam mana orang orang sakit nak terbela pula kan? Ha, jadi kadang-kadang kita tak boleh ziarah dia kita boleh bantu siapa yang misalnya caregiver dia terbantu kita, kita support dari segi macam-macam lah finance ke eh? dari segi moral eh? tanya khabar, doakan. Ha, mereka yang menjaga si, uh, si pesakit. Itu akan mendapat pahala yang sama. Eh? Mengikuti jenazah. Uh, ha, iaitu yang akan dimakamkan. Kita hantar sampai ke makam. Uh, dekat uh, sampai ke kubur. Eh? Uh, mengkabulkan undangan. Maknanya kalau kita selagi boleh kita nak kena uh, apa tu terima lah undangan tersebut eh dan mentashmidkan orang yang bersin dan uh, mendoakan orang yang bersin tu dua minggu lalu kita dah sebut eh topik tersebut uh, macam menga, uh, mengabulkan undangan juga eh uh, kita orang orang kalau jemput kita sedaya upaya lah kita cuba untuk uh, apa tu datang eh. melainkan kita tak boleh tapi kalau asyik tak boleh saja ah uh, tu ada problem nah uh, kalau kita selalu datang kalau kita sedaya upaya kita boleh datang kita datang Uh, kalau kita tak boleh datang orang faham. Tapi kalau sentiasa tak boleh datang, asyik sakit, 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 kita sakit, uh, sama lamanya sakit lah. Itu uh, tu satu doa juga. Yeah? Uh, jadi uh, kita jangan asyik macam gitulah. Kalau kita sekali-sekali tak dapat datang orang faham. Nah, uh, tapi kadang-kadang orang ah, jemput aje lah dia belum tentu datang saya tak datang aje. Uh, itu kadang-kadang orang pun dah boleh tahu uh, kita jenis yang seperti macam mana. Nah yeah? hati-hati kita daripada termasuk dalam golongan tersebut eh. So hak orang Islam jadi kalau dia Islam, kita jawab salam, tentu kita ziarah dia, kita ikuti jenazah dia maknanya sampai ke kuburan, kita kabulkan undangan dia kalau dia, dia jemput kita dan kita mendoakan dia jika dia bersin. Okay? Kemudian daripada Abu Hurairah lagi ya ni hadis dia ada agak panjang tapi cukup menarik. Okay, iaitu uh, dar, uh, daripada Abu Hurairah lagi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah azza wa jalla yaqul ha ya yeah? yeah, ini ini hadis qudsi ya eh? ha uh, terus saya bilang hebat sebetul hadis ni ya yeah? uh, nanti awak dengar eh? Yeah? inna allah azza wa jalla yaqul yaumul qiyamah ya bani adam maritu tu falam taudni Uh, iaitu uh, kata Abu Hurairah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya Allah azza wa jalla itu berfirman nanti pada hari kiamat hai anak Adam yakni manusia aku sakit tapi engkau tidak suka meninjauku nah yeah. kan okay? qala ya rab kaifa uduk ha okay? Uh, okay? Uh, wa anta rabbul alamin ha uh, qala uh, uh, ama alimta anna abdi fulanan marida falam tauduhu uh, ya okay. nah dekat situ dia sebut kan okay. dia sebut dekat situ amal alim ta annaka lau tahu lawajta tani indah hai anak adam kenapa aku sakit engkau tak meninjauku kemudian manusia berkata ya tuhanku bagaimana saya nak meninjaumu sedangkan engkau adalah tuhan yang tuhan yang menguasai seluruh alam ni macam mana kita nak nak syarak Allah kan Allah berfirman, adakah engkau tidak mengetahui bahawa seorang hamba ku, kau tahu tak ada hamba ku ni, hulan itu sakit. Tetapi engkau tidak suka meninjau dia, engkau tak, tak tengok dia pun. Tidakkah engkau mengetahui bahawasanya apabila engkau meninjau maknanya engkau menziarahinya, tentulah engkau akan mendapatkan aku di sisinya. <laughs> Macam <laughs> tu kan? Jadi nah, meninjau orang sakit akan mendapati Allah di sisinya. Aa, sama macam kita menziarahi Allah Subhanahu Wa Taala. Nampak tak besar kan hadisnya? Ha, hebat. Okey. Kemudian sambung lagi. Ya benar Adam. Ista uh, ista am tuka falam uh, tu taim Qala ya Rab kaifa utaimuka wa anta bul'alamin alamin? Qala ama alimta annahu uh, tata'amaka abdi fulanun falam Uh, tu taim hu Ama alim ta law uh, Tahu la zali uh, Ya yeah. Dia sebutkan lagi yang kedua yeah. uh, Wahai anak Adam Aku meminta makan padamu Tetapi engkau tidak suka memberikan makanan itu padaku Maka manusia berkata Ya Tuhan ku bagaimana saya dapat memberikan makanan padamu Sedangkan kau adalah Tuhan yang menguasai seluruh alam ini. Maka Allah berfirman, tidakkah engkau mengetahui bahawa seorang hamba ku ini? Kau tahu tak ada hamba ku fulah ni? Ha, meminta makanan padamu. Tapi engkau tidak suka memberi makanan itu kepadanya. Adakah engkau tidak mengetahui bahawasanya apabila engkau memberikan makanan padanya, tentulah engkau akan mendapatkan yang sedemikian itu di sisiku. Ya, ah, kan? Macam itu. So, kita kasih makan orang seperti eh, ah, seperti apa yang Tuhan sebutkan kat sini lah. Eh, aku meminta makanan padamu, tapi engkau tidak memberikan makanan kepada ku. Mana kita kita memberi hamba Allah subhanahu wa taala makan sama seperti kita melakukan sama kepada Allah subhanahu wa taala. Sedangkan Allah subhanahu wa taala sebenarnya tidak memerlukan apa-apa makanan seperti macam kita. Ya, eh, iaitu seperti mana kita um, uh, apa, membantu makhluk-makhluk Allah subhanahu eh, wa taala. Sangat-sangat besar ganjaran dia. Kemudian yang ketiga. Uh, disebutkan lagi kat sini ya bena Adam. Ha istasqaituka falam taskini. Qala ya rab kaifa asqika wa anta gabul alamin. Kala istasqaka abdi fulanun falam tasqihi. Ama annaka law saqaitahu lawajatta zalika indi. Qawahu muslim. Ya. Yeah. Sebutkan lagi wahai anak Adam, aku meminta minuman padamu tapi engkau tidak suka memberikan minuman itu padaku. Manusia berkata Ya Tuhanku bagaimanakah saya dapat memberikan minuman padamu Sedangkan engkau adalah Tuhan yang menguasai seluruh alam ini Allah berfirman ada seorang hamba ku Si fulan itu meminta minuman padamu Tetapi engkau tidak suka memberikan minuman itu padanya Andai kata sahaja engkau suka memberikan minuman padanya Tentulah engkau akan mendapatkan yang semekian itu di sisiku uh, dapat tu. Beri orang minum, beri orang makan, jarak orang sakit uh, Itu yang Allah sebutkan Aku nak minum tapi kau tak kasi. Ha okay. Jadi apa yang Allah berikan kepada hamba ni yang kekurangan-kekurangan tu kita kena sentiasa untuk mencukupkannya. Berlomba-lomba untuk membantu hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan sampai mereka meminta. Ha kita nampak ada orang yang memerlukan bantuan, kita menghulurkan sedaya upaya cari peluang yang mana kan. Nah, Dan kadang, kadang tidak hanya memerlukan uh, wang misalnya kita cari ada sumber-sumber lain misalnya Eh, orang tak pakai barang lagi kan Ada orang yang memerlukan kita pun Ambil dan kita hantar Kita berikan kepada dia eh, Recycle item dan sebagainya Itu pun tak perlukan uh, Satu wang uh, yang uh, kita nak kena keluarkan Kadang-kadang eh? kita perlu tahu cara Bagaimana untuk kita nak membantu dia Kadang-kadang ada orang banyak yang support eh? Ada orang yang kadang, kadang Yang punya lori boleh hantar barang-barang tersebut Tanpa kita perlu keluarkan Budget dan uh, duit eh kerana apa niat nak membantu. Nampak tak ni? Ha, eh? Ha, jadi uh, kita apa menziarahi orang sakit dan beri makan dan beri minum. Pahala besar bagi orang yang selalu memberi makan dan minum hamba-hamba Allah yang memerlukan. Eh? Kemudian dari Abi, Hul, Abi Musa radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam udul marid wa at'imul ja'i wa wa fukul aniyah Rawahul Bukhari al-ani al-asir maknanya dari Abu Musa radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tinjau lah orang sakit berikanlah makanan pada orang yang lapar dan memerdekakanlah tawanan al-ani kat sini orang yang tertawan ya yeah? jadi di sini disebut tinjau lah orang sakitnya ziarah orang sakit beri makan pada orang yang lapar yeah, termasuk yang tadi kita sebut kan yeah, beri minum lagi dan memerdekakanlah tawanan ya yeah? Kemudian hadis yang seterusnya daripada Sauban radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol innal muslima iza ada akhul muslim lam yazal fi hurfatil jannah hatta yarja kila ya rasulullah wa ma hurfatul jannah qala janaha rawah muslim dari Sauban radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesungguhnya orang Islam itu apabila meninjau saudaranya sesama muslimnya yang sakit maka tidak henti-hentinya ia berada di dalam tempat penuaian syurga sehingga ia kembali. Ha, maka beliau sallallahu alaihi wasallam ditanya, sahabat tanya ya Rasulullah apakah ha, hurfatul jannah tu? Tempat penuaian syurga tu apa? Beliau sallallahu alaihi wasallam menjawab iaitu tempat di syurga yang buah-buahnya tinggal dipetik saja. Nak tuailah maknanya dah dah masak. Uh, angka nama uh, tempat yang menghasilkan sesuatu. Hmm. Uh, demi demik uh, hasil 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 tu. Uh, kan? beranak pinak hasilnya. Jadi orang-orang yang meninjau saudaranya sama musim yang sakit tidak henti-henti dia dalam penuaian syurga. apa uh, maknanya terhasil buah yang terhasil buah yang hasil tinggal terpetik aja. Uh, pahalanya. Nampak tu? Eh, selama mana dia masih situ sampailah dia kembali. Itu tu kelebihan orang yang meninjau saudaranya sesama muslim yang sakit. Tidak henti-hentinya dia dalam tempat penuaian syurga iaitu tempat di mana buah-buahnya tinggal dipetik saja kata Nabi. Ah, eh, uh, subur tempat yang subur penuaian syurga. Okay. Uh, sangat hebat kan uh, kelebihan orang yang menzarahi orang Islam yang lain yang sakit. Kadang-kadang kita perlulah misalnya dia masuk hospital, kita tengok kat hospital. Kadang-kadang tu kadang-kadang lebih mudah bagi saya, kadang-kadang lebih mudah. Kadang-kadang dia dah balik kan, kesian dia kadang-kadang ada hari dia nak pergi aa, pergi doktor appointment dan sebagainya. Eh. Kadang-kadang kita datang pun mungkin aa, kerana akan menyusahkan dia dan sebagainya untuk aa, at least lah orang-orang kita ni orang Melayu eh Orang-orang Asia ni aa, Nak menjamu juga aa, orang yang datang Okay. Jadi kadang-kadang kita tidak maulah menyusahkan dia. Jadi kadang-kadang lebih baiklah eh, kita menziarahi di tempat hospital eh, kerana lebih mudah. Kemudian dari hadis tersebut daripada Ali radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma min muslim ya'udu musliman ghudwatan illa sallallahi alaihi sab'una alf malakin hatta yumsi wa in adahu ashiyatan salla alaihi sab'una alf malaikin, hatta yusbih wa kana lahu kharifun fil jannah rawahu tirmizi wa qala hadisun hasan ya di sini disebutkan dari ali radhiyallahu anhu katanya saya mendengar rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda tidak seorang muslim pun yang meninjau saudaranya muslim yang sakit di waktu pagi melainkan ada 70 ribu malaikat yang mendoakan padanya Supaya memperolehi kerahmatan Tuhan Sampai orang itu berada di waktu petang Dan jika ia meninjau itu di waktu petang Maka ada 70,000 malaikat yang mendoakan padanya Supaya ia memperolehi kerahmatan Tuhan Sampai orang itu berada di waktu pagi ha, Jadi kalau orang datang pada waktu pagi Ziarah saudaranya yang Muslim 70,000 malaikat mendoakannya sampai petang Jadi kalau dia menziarahi saudaranya pada waktu petang itu 70000 malaikat mendoakannya sampai esok pagi. Ha nampak tu dia ha, ha, apa tu macam pass battle kan. Ah ha, pas satu satu pas satu satu pas satu satu. Ha macam tu. Okey. Kemudian disebutkan lagi ha, juga orang tersebut akan memperolehi tempat buah-buahan yang sudah waktunya dituai di dalam syurga. Tu akan mendapat ha, pahala yang beranak pinak ha, seperti buah-buahan yang sedang ha, waktunya dituai di dalam maknanya waktunya sudah masak gandum hanya dipetik saja ha di dalam syurga begitulah kelebihan orang yang menziarahi atau meninjau saudaranya muslim yang sedang sakit kelebihan sangat besar kenapa nabi ajarkan kepada kita kerana kita perlu perhatian kepada orang yang sakit ha kan kadang-kadang bila kita datang tengok orang sakit kita pun kena tanya apa yang dia boleh makan apa yang tak boleh makan kadang-kadang orang dah tua dah tak ada gigi kita kita datang bawa buah pula eh buah apple ke apa masuk ke orang tua tu nak gigit pun tak boleh. Ha, okay. Ha, jadi kita nak kena tahulah apa yang bersesuaian dengan pesakit tersebut. Tanya ke apa nak apa yang misalnya dah lama tak makan ke apa boleh makan ke tidak. Ada pantang larang ke tidak. Ha, okay. Ha, jadi itu semua kita boleh ambil tahulah tanya dulu sebelum kita bawa sesuatu. Eh. Kemudian hadis yang terakhir dalam bab ni daripada Anas radhiyallahu anhu qala kana ulam يهودي يهدم النبي صلى الله عليه وسلم، فمرض فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يعوده، فقعد عند رأسه، فقال له أسلم، فنظر إلى أبيه وهو عنده، فقال أطيع أبا القاسم، فأسلم فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقول الحمد لله الذي أنقذه من النار، رواه البخاري، قل نبي. Ha, kat sini kita tengok eh dari Anas radhiyallahu anhu katanya ada seorang anak Yahudi yang menjadi pelayan Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu ia sakit. Dia didatangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk meninjaunya Nabi ziarah dia. Beliau sallallahu alaihi wasallam lalu duduk di dekat kepalanya lalu bersabda padanya masuklah agama Islam. Eh? Ha, Nabi Nabi anjurkan kepadanya lah eh aslim kata Nabi eh? masuklah agama Islam. Kemudian anak tersebut lalu melihat kepada ayahnya yang ketika itu sudah ada di sisinya. Kak ayah dia ada kat situ. Seolah-olah anak itu nak minta pertimbangan daripada ayahnya. Ha, macam mana ni? Ha, nak masuk Islam ke boleh ke tak boleh? Maka ayahnya pun berkata ta'atilah kehendak Abu Qasim iaitu Nabi SAW. Anak itu pun lalu menyatakan masuk Islam setelah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam pun keluar dan beliau bersabda alhamdulillah alhamdulillahillazi anqazahu minan nar alhamdulillah yang telah menyelamatkan anak itu dari siksa api neraka itulah yang kita nak kan bahawa anak keturunan kita sudah jauh daripada api neraka kan itu yang sangat-sangat kita ataupun saudara kita jauh daripada api neraka nah, itu yang sangat-sangat prihatin pada kita amal ma'ruf nahi mungkar kan nak membawa sama-sama sahabat kita, kawan keluarga, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke dalam syurga jauh daripada azab api neraka. Itu yang sangat-sangat yang matlamat kita lah dalam kita misalnya kita menziarahi orang sakit eh yang bukan seagama dengan kita, kita muamalah dengan baik, mudah-mudahan terbuka hati dia kerana menziarahi orang sakit tu ada ada malaikat bersama-sama 70,000 malaikat berserta kat situ jadi ambillah kesempatan bila ziarah walaupun Islam ataupun tidak. Yang mana Islam pun mudah-mudahan dia tu kuat imannya. Dia beri kekuatan kepada Allah, beri kekuatan kepada keluarganya untuk menghadapi yang sakit ini. Kita doa banyak. Doa. Bila kita datang jumpa orang sakit ni banyak-banyak berdoa. pasal ada 70,000 malaikat mendoakan padanya untuk memperolehi kerahmatan. Ha, tidak sesia tau bila dia datang tu mesti berdoa. Doa untuk kebaikan. Ha jadi bila awak datang jumpa orang sakit doa. Rabbana ha. atina dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Jangan lupa eh, baikkan dunia dan baikkan di akhirat. Amalan doa. Rabbij'alni muqimassaalah wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal doa. Ya Allah jadikan aku orang yang menjalankan perintah solat dan juga anak keturunanku. Nah, babana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun. Nah, waj'alna lil muttaqina baca doa tu. Semoga pasangan kita dan keturunan kita semua dan jadi orang-orang yang baik. Kemudian uh, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an. Baca, Ya Allah, semoga aku dapat ilmu yang bermanfaat. Wariskan taiban dan rezeki yang baik wa amalan mutaqabbala dan amalan aku ni amalan yang diterima. Sia-sia jadi kita kalau kita buat amalan amalan kita tak diterima. Kan? Banyak-banyak doa, banyak lagi doa yang boleh buat. Duduk-duduk baca doa tersebut. Niat doa. Kadang-kadang ada masa kan eh, pesakit tu tengah makan ke apa yang kita bawa ke apa kan takkan kita 24 jam nak bercakap saja kan ambil masa untuk berdoa doakan sekali orang yang sakit tu mudah-mudahan Allah berikan dia uh, kekuatan ganjaran Allah berikan dia kesihatan Allah berikan sampai akhir hayat, hayat dia termasuk orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu taala doa awak sangat-sangat besar kelebihannya eh? Jadi Nabi pun uh, eh, datang tengok orang sakit ni pun. Uh, lagi Nabi ya, uh, punya punya banyak aurah dan kebaikan uh, apa tu uh, kelebihan dari segi doa dan sebagainya eh jadi uh, mengambil peluang untuk tetap memasukkan iman ke dalam diri anak tersebut kemudian nabi sangat-sangat gembira bersyukur kepada Allah anak-anak ini menerima eh uh, apa uh, menerima ajakan nabi untuk masuk Islam nah, begitulah kita ambil peluang yang banyak untuk menziarahi orang sakit dengan banyak-banyak kita berdoa bagi kita dan juga bagi pesakit Jangan lupa diri sendiri, keluarga, ibu bapa. Rabbi ufirli wali walidayah warahamhumah kamar rabbayani Banyak-banyak doa kepada Allah SWT supaya kita dan diampunkan dosa kita dan juga kedua ibu bapa kita. Baik yang masih hidup ataupun yang sudah tiada. Benda yang sudah tiada tu kita doakan supaya Allah lapangkan kubur dia. Allah selamatkan dia di alam barulah sampai hari kiamat. Itu semua doa-doa yang boleh kita panjatkan untuk kebaikan dunia dan juga akhirat semasa kita menziarahi orang sakit eh? jadi saya berhenti sampai sini saja wallahualam disebabkan insyaallah kita akan sambung pada masa yang akan datang insyaallah ya eh? astagfirullahal azim astagfirullahal azim astagfirullahal azim wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لا في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله